sambung berkenaan dengan flow area method. Sebelum ni saya katakan sebelum ni pre-estimating method ada 3 jenis. Okay. Okay, ini adalah method preliminary estimating method. First one is with valuation method, second one is cubic method, and the third one is flow area method. Okay, so kita akan lihat kepada flow area method. Okay. Okay, flow area method merupakan konsep pengiraan kos bangunan berdasarkan kepada keluasan bangunan. Okay, so apa yang kita akan kira adalah berapakah panjang dan lebar bangunan tersebut. Okay, untuk pengiraan luas bangunan, okay, all measurement are taken from the face of external wall. Ini maksudnya pengiraan untuk luas adalah daripada external wall to external wall, and then there will be no deduction for internal walls, lift shaft, stairwells, dan juga apa-apa yang berada di dalam bangunan itulah. So kita tak perlu deduct. Okay, so kita terus lihat kepada pengiraan area. Okay, so for buildings that do not have a wall or half wall, floor area shall be counted half of its actual area. Okay, yang ini maksudnya untuk kawasan car park ataupun veranda, pengiraan area adalah 1/2 daripada total area. Okay, so ini adalah formula yang kita gunakan untuk floor area method, iaitu area times cost per floor area. Okay, so kita lihat contoh untuk pengiraan area. Okay, sekiranya kita ada plan seperti ini. Okay, lihat example 1. Estimate the cost of the building by referring to the plans given if the construction cost is 1,500 per square meter. So kalau kita lihat pada plan ni ada 2 jenis, satu ground floor plan dan yang kedua adalah first floor plan. Okay. Bahagian ground floor, okay, untuk kira luas bangunan, okay, kalau kita lihat kawasan bangunan ini dia bukan berbentuk segi 4 tepat, tetapi dia ada banyak segi. Okay, so apa yang kita perlu buat adalah kita perlu bahagikan dia kepada beberapa section. Okay, sebagai contoh, untuk ground floor plan kita bahagikan kepada 3 section. Okay, section yang berwarna merah, warna hijau dan juga biru. Okay, so bila dah ada segi 4 tepat ni, kita senang untuk kira area. Okay, so kita bahagikan kepada 3 area tadi. Area yang pertama adalah 25 darab dengan 5 meter. So kita dapat 125 meter. Okay, 25 ini 25 darab dengan 8. Untuk first floor pula 25 darab 5. 8 ni tadi adalah 8 adalah daripada dari sini ke sini lah. 5 adalah lebar bangunan. So 25 darab dengan 5 kita dapat 1/5. 10 darab dengan 3 dapat 30. 10 ni ini adalah 10 dan ini adalah 10 lah. Yang warna hijau ni tadi 10 darab dengan 3. Kemudian 5 darab 7, ini pula adalah area yang ketiga lah. 5 darab dengan 7.
So kita akan dapat keseluruhan untuk ground floor adalah 190 square meter. Untuk first floor, okay, kita lihat first floor. First floor ada dua jenis. Okay, satu yang ditandakan dengan garisan merah, satu lagi yang ditandakan dengan garisan hijau. So yang merah ni tadi 25 darab dengan 5, so kita dapat 125. Dan yang hijau adalah 10 darab 3. Dan tambahkan keseluruhan ground floor dengan first floor 190 tambah dengan 155, so kita akan dapat 345. So untuk kirakan kos keseluruhan, kita kena tahu berapakah rate untuk 1 square meter bangunan tersebut. So dalam soalan tadi dia katakan untuk 1 square meter of building cost adalah 1,500. So total area darab dengan rate 345 darab dengan 1,500 per square meter. So kita dapatlah 517,500. Okey. Contoh yang kedua pula. Okey. Katalah ini adalah pelan bangunan. Okey, ini adalah lebar dan ini adalah panjang bangunan. Semua unit adalah dalam unit mm. Okey, dalam soalan dia minta kita estimate the cost of proposed building by using floor area method. Assume a rate price per square meter is 250. Okey. So dalam plan ni ada living room, ada car park, dining room, bedroom. Okey, so macam mana kita kira floor area adalah kita kena consider kawasan yang mempunyai dinding sahaja, full wall. Untuk half wall ataupun kawasan yang tidak mempunyai wall seperti car park, pengiraan luas adalah pelainan. Okey, kita lihat area car park dulu. Okey, kalau kita lihat di sini, car park adalah mempunyai kelebaran 4.5 meter, panjang 3.6. Okay, so area of car park is 4.5 times 3.6, so kita dapat 16.20 square meter. Total area of proposed building, okay, 9.6 darab dengan 7.7. 9.6 adalah panjang bangunan, iaitu 3.6 tambah dengan 6 meter. Okey, kemudian lebar bangunan pula adalah 3.2 tambah dengan 4.5. So kita akan dapat berapa? Kita akan dapat 7.7. Okay, so total area of proposed building 9.6 darab dengan 7.7. Kemudian kita tolak dengan area of car park. 16.2 ni tadi adalah area of car park yang kita dah kira awal-awal tadi. So ini adalah area untuk bangunan. Okay. Ini adalah area untuk bangunan. Okay. Semua ni tadi. Kemudian kita tolak dengan car park. So 73.92 tolak 16.20 dapatlah 57.72 square meter. So kos untuk car park pula. So yang ini kita asingkan untuk car park. Untuk pengiraan kos car park dia mestilah half daripada luas keseluruhan. So 1/2 darab dengan 16.2 darab dengan 250 ni tadi adalah rate yang diberi di dalam soalan. So kos untuk car park adalah 2025. Cost of proposed building adalah 57.72 yang kita dapatkan daripada ni tadi setelah kita tolak car park darab dengan rate of the building 250 per square meter. So dapatlah kita 14,430. Okey, so total kos keseluruhan adalah tambahkan kos untuk car park dan kos untuk bangunan. So dapatlah kos keseluruhan adalah RM16,455. Okey.
So bahagian advantage and disadvantage yang ini kita kena ini kita kena lihatlah. Okey, kebaikan untuk unit method, okay, dia senang, dia tak perlukan drawing. Yang penting kita tahu apakah fungsi bangunan. Yang kedua adalah cubic method. Cubic ni kita kena lihat, kita kena estimate harga bangunan menggunakan 3 dimensi, iaitu panjang, lebar dan ketinggian bangunan. Kalau floor area, yang banyak diguna pakai, kebaikan dia senang, senang untuk dipahami dan dia tak semestinya memerlukan detail drawing lah. Okey, keburukan pula, untuk unit method dia tidak berapa tepat lah. Sebab untuk unit method dia tak perlukan drawing, cukup untuk kita tahu berapakah bilangan pengguna pada bangunan tersebut. Untuk cubic pula, keburukan dia juga, dia tidak akan dia adalah dia tidak akan memaparkan kos yang sebenar lah. Sama juga dengan unit method, dia hanyalah anggaran sahaja. Dan untuk cubic method, antara keburukan dia juga, kita perlu tahu berapakah ketinggian bangunan tersebut. Dia perlukan data tambahan untuk pengiraan. Kalau floor area pula, keburukan dia, kita cuma kira area sahaja dan kita tidak ambil kira berapakah ketinggian bangunan. So ini adalah contoh soalan final exam. Soalan yang pertama dia adalah unit method, D pun sama juga unit method. Yang ini adalah ini dia akan gunakan cubic content method. Yang ini digunakan unit method. Dan kebanyakan contoh di sini adalah unit method lah. So